Cat. Dog. Jackal. Buffalo. Rhinoceros. Wolf. Bull. Jaguar. Donkey. Frog. Mongoose. Porcupine. Ox. Rat. Snake. Jabra. Horse. Rhinoceros. Fox. Goat. Elephant. Lion. Tiger. Rabbit. Yak. Baboon. Panda. Dinosaur. Iguana. Red panda. Snail. Gorilla. Crocodile. Hyena. Camel. Deer. Turtle. Kangaroo. Otter. Okapi. Squirrel. Chimpanzee. Koala. Sheep. Cow. Lizard. Wild dog. Black leopard. Polar bear. Giraffe. Bear. Monkey.